kepala otak dia semua. Kita punya kapal terbang, alah, dia orang punya hacker pun bawa ni, fighter juga, aduh. Ya, yeah, bawa fighter, bawa apa semua, kontrol semua dia. Kontrol dia punya fighter. Tak mana lagi ada. Kontrol semua dia. Eh, suara aku clear tak? Suara aku. Clear, clear. Clear, clear. Cantik. Betul. Baru install punya Windows 10. Aku lupa install driver. Jadi aku punya real tech tak ada driver untuk aku yang tadi suara slow gitu. Headquarters. Capture and defend each HQ as it comes beta online. Install main tu. Sorry, belum install. Berapa hari ya? Esok lagi. Berapa? Sampai hari Isnin lah. Kita boleh main lagi. Sebab ni dia orang ikut apa masa Amerika. Amerika kan lewat 12 jam daripada kita. Okay. HQ is green. Get a move on. We're taking the HQ. Lah ke kasino ni mesti kalah ni. Aku turun kapal terbang, dia boleh headshot aku. Buat FU. HQ secure. Betul dah, betul. Dia punya hack dia bukan kaleng-kaleng ni. Oh, bukan kaleng-kaleng. Dia orang bukan seorang. Kau tengoklah yang hack dia dua orang tu. Satu boleh kena satu squad. Itulah satu clan tu ESTU. Nampak? Tak boleh lah semua ni. Gila. Pulau pasal. Keluar. Bawa masa ni. Kalau kau main kena tu bukan lah. Pergi kat point dia boleh jauh ke tembak dengan FU tu. Zuzup. Satu hit. Zuzup. Dua hit. Padahal dia tembak tanah. Tu lah pasal. Kau tak boleh aim jauh je tu lah. Kalau kau pakai support mengarut lah. Pulau pasal mana boleh jauh-jauh. Lepas tu satu hit je. Kepala otak tu. Aku cari jap. Tadi apa-apa tak kisah conquest online ni. Sebab setakat ni conquest banyak lah mereka. Tepat. Aku 6 nak ni tengah jalan yang 664 ni. Satu push dia tak hook je. Ah ni. Okey jap eh. Kau ambil QQ 945. QQ. 945. 945 jap eh. Kenapa dulu pusing. 45 805 805 457 dah masuk, kau dah masuk. Okey. Alamak, nanti sebut ni dia ban ni rank 160 ah. Kau 160 ke? Aku 160 ah. Ah, try masuk dulu, dia tak pasal. HQ is on line. Securing the HQ. Dia tak pasal, tak boleh. Asal bank 150 saya bukan confirm hebat pun. Elit sudah. Yang lagi hebat tu level 12 main hacker tembak tanah headshot. Level 12 tembak tanah. Tembak tanah macam mana? Dia pandang ke bawah, dia menyerap pandang ke bawah, tembak tu tapi kena kepala engkau semua. Okey jap. Gatino kau dah masuk eh? Ah dah masuk dah nak keluar. Aku tak aku buat ni squad baru lah. Aku tengah loading belum masuk. Kau kena apa leh? Loading belum masuk weh. Eh, asal aku tak boleh buat squad baru. HQ contested. Squad dah penuh. Oh, dah nak menang. 95383 ni. Friendly UAV overhead. Patutlah. Ada. Squad baru. Go. Ally cruise missile. Tunggu rumah squad baru. Mana? Jap. Okey. Cantik lah kau pun kat situ. Dapat aku point. HQ shut down. Recruit. Okay, get ready to move. Allah, belakang tu ada. Eh, belakang. Get to the new HQ. Allah, kena dah dua kali aku kena. Tembak, aku tembak dari depan-depan tak kena. Tahu pisau. Tahu tadi bagi botol je. Alah, dah kena menang tak apa. Dah menang. B ni kamu orang. B ni. Orang aku punya bodoh nak lompat pagar betul. Askar guntul lagi. Guntul ni askar. Dia macam sangkut tau.
Ya ada tank dulu. Ada tank, ada tank. Let's ship. Oh, tank ni tembak aku. Biar. Tank. Aku nak dapat point. Oh, aku nak dapat point. Menang ni, biar. Eh, dia menang lah. Eh, kita ni. Kita dah menang. Kena jadi ni lah. Kena jadi assault. Assault. Ah, bergesih lah. Iya. Ah, ada orang bawa tank. Ketik, okay, dua orang. Kamu. Engkau anggun. Apa yang kau ni cakap ni? Mak sana engkau anggun. Ada orang ni. Aku dah squad lah, tak ada. Oh, tu dah mati. Orang tu, ah, okey, mati, clear. Eh, dia orang mengejar point tu, come on. Ih, nampak kan? Ih, engkau anggun. Engkau anggun, kita menang. Okay, sebab menang. Mana Argon Forest ke Swiss? Argon Forest. Cantik. Alah, Swiss ke? Swiss aku tak suka lah. Sniper banyak macam Swiss. Sniper banyak, dah tu kuda banyak tu. Aduh. Tak, kalau kau dapat 3 rider yang betul-betul expert kan? Ui, kau bawa tank apa pun memang lauk ni kena. Tahu tak apa? Bayangkan satu light anti-tank grenade tu damage dah 15. Kalau dia baling 2 dah 30. Dapat 3 kuda. Ah. Dibanding apa ni sekali dah disable dah lah. Lepas tu dia lauk, kalau jadi lauk ayam lah, malah sempat repair lah. HQ contested. This is our fight. Oi. Fuck. No reinforcements available. Perimeter breach, defend the HQ. Enemy UAV overhead. Personal radar in the air. HQ shut down. Regroup. Next HQ up in 10. Get ready. Patutlah. Team sebelah semua level rendah. Kalau new location ID. Hah? Pak, 11-8 ni. Ini boleh start ke tak boleh start ni? 9-6, sana dah tambah sekitar 10. Eh, kau level 5 ke? Haa, ya, kenapa? Kau jarang main. Hah? Aku jarang main. Oh, baru ni lah kau nak gaji main? Haa. Betul lah. Tak tengok notikul kesunyian tu lah, 10. Oh, betul lah. Alah, tak boleh start lah, 8-8. Masak lah macam ni. Boleh start, tapi masih tengah berjalan lah, Mak. Kau ramai belah daripada sini lah. Mana tadi dah CPCP mana? Tak ada kata menang jauh sangat. Okay, round starting, come on. Engkau unggul. Yeay, menang. Lambat boleh jatuh pula sana. 200-0. Hacker siapa 200-0? 200-0? Hacker ke? Tak. Score bukan kill. Ingatkan kill. Kill lah. Aku pernah jumpa ni hacker dekat Argon Forest. Dia 500 lebih. Kalau otak ni. Oh, gila banyak. Paling banyak aku jumpa 200. 200? Ha ni 500? Memang terkejut aku.